ni Cik Mai. Pengacara TV JMPI SSFMK Dato' Haji Muhammad Said, Kuala Terengganu. Pada hari ini 22 Oktober 2017 iaitu hari Ahad, 1 Mac Lama Yang Kasih, junjungan buli sempena perpisahan dan pertukaran pengetua yang amat kami sayangi, Cikgu Haji Abu Bakar bin Muda yang akan bertukar ke SIK Sultan Ahmad sebagai pengetua diadakan. Beliau mula berkhidmat sebagai pengetua di SMK Dato' Haji Muhammad Said pada 2 April 2015 dan berkhidmat di sini selama 2 tahun 9 bulan. Kami semua berasa amat sedih kerana kehilangan seorang pengetua yang baik. Mari kita sama-sama saksikan. Tahun yang lalu kau menjejakkan kaki di sini, berawal dari sebuah perjumpaan yang berkembang menjadi kebersamaan. Ya, lebih tepat lagi sebuah keakraban. Lajur kehidupan memang ditakdirkan untuk berputar. Begitu. Beruntung bukan kerana saya ditempatkan di SMK Jeranggu dekat dengan rumah saya berbanding dengan kawan-kawan saya yang ada yang ditempatkan di Kemaman, di Ulu Dungun, tapi saya di daerah yang sama. Bukan beruntung kerana dekat, tapi saya beruntung kerana saya dapat bekerja dengan guru-guru yang hebat di SMK Jeram, sekarang ini dikenali dengan SMK Dato' Haji Muhammad Said.
Ya, kawan tinggi ke mana? Assalamualaikum. Jumpa lagi. Sedangkan kalian kepada kami, saya Cik Nahbun Nizam, Cik Wahir. Saya Cik Nahbun Nazim, Cik Wahir. Pengacara TV Media PSS SMK Dato' Haji Muhammad Said, Kuala Terengganu. Saat yang berlalu bagai